Seajak redha dengan takdir. Jangan pertikai, jangan salah orang. Ikut Tuhan. Tapi tak reti. Duk ilmu duk satu lembah, kamu duk satu lembah. Faham tak? Faham tak? Kamu duk tang lain, ilmu duk tang lain. Na'udzubillah min zalik. Nanti ilmu tuntut kamu. Mana aku anak hayang, mana aku yang patut hamai? Ha, tu dia panggil alaika tu. Kamu akan didakwa oleh ilmu kamu aku mengaji ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ilmu dakwa kita. Ha, ilmu dakwa kita alaika neraka lah tempat dia. Alhamdulillah. Takut mengaji ni. Tak mengaji kena mengaji. Mengaji kena amai. Allahumma salli ala sayyidina. Tengok-tengok. Macam tu pula cara dia ramai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay, jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi cinta pada Allah tu dia mai selepas daripada yakin kata ada Allah. Ada Allah ni dia dirasa. Dia perasaan yang duduk dalam hati kita. Cinta ni dia tak mai kalau tak kenal. Ni tak kenal Tuhan ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau tak kenal Tuhan, macam mana nak cinta kat Tuhan? Tuhan buatlah hidup ni pelbagai takdir untuk nak kenal Tuhan tu. Tapi buta juga mata hati. Tak kenal Tuhan. Tak kenal Tuhan, tak cinta kat Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan lawan Tuhan. Ikut Tuhan. Redha. Sabar redha. Terima dia Tuhan kita. Mana raditullah, mana raditu billahi rabba tu mana? Hadap mengaku wabil islami dina wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula raditu billahi rabba. Ha, tak redha lagi. Aku redha Tuhan. Aku redha Tuhan billahi rabba. Aku redha Allah itu Tuhanku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, jangan siapa-siapa duk bila dah kejap tu, jangan siapa-siapa, jangan bagi siapa-siapa goncang lah. Faham tak? Bila tetap di hati tu, jangan bagi ruang siapa-siapa goncang hati kita. Kalau rela untuk digoncang, berarti tumbang. Yusuf pijak-pijak sirat titan serap, langsung neraka tarik tuih. Na'udzubillah min zalik. Neraka ni di hati kita. Hati kita kepada Allah ataupun tidak. Kalau hang tak berat pada Allah, pijak-pijak belah sini, tanggung, langsung pinaka zoom tarik tuih. Tapi kalau hati kita dengan akhirat, akhirat tu mana syurga. Tu yang orang melintas siang surat sepantas kilat tu syuk. Pasal apa? Sebab tarikkan syurga.